Rugi gila kalau seumur hidup terpaksa pantang minum ais sebab takut semput datang menyerang. Minum ais ni mungkin hanya bagi kesan sementara pada tekak, tapi bagi saluran pernafasan yang sudah ada keradangan, perubahan suhu sedikit pun boleh jadi sempit. Akibatnya aktiviti harian kita dah jadi terhad dah, sampai terpaksa elok minuman sejuk seperti cendol lah, air tebu lah, air nyok lah, hingga hidup kita rasa tak selesa dan kurang seronok sebab terlalu sensitif terhadap ais. Siapa kat sini sedih tak boleh minum berais? Komen saya. Jom pulihkan paru-paru anda dengan akar nafas hingga kita boleh enjoy minum ais balik. Dapatkan di beg kuning saya sekarang.